So, tiga tip untuk macam mana ingin menjadi entrepreneur yang berjaya. So, tip nombor satu ialah jangan multitask. Sekarang ni is all about single tasking. Focus, focus and focus. So, you pilih satu business yang you memang confirm you nak buat dan you focus saja untuk menjayakan business tu. Dan tip nombor dua ialah time management. You kena disiplin. Pagi, you kena tahu you buat apa. Tengah hari, you buat apa. Petang, you kena tahu you buat apa. So, it's all about time management. Dan nombor tiga ialah, contoh ada orang nak you diversify your business, you cakap dengan dia, I'm sorry, I tak buat ni, but you can always leverage dengan kawan-kawan you. You boleh share commission dengan orang tu.